Gua mau duduk sih doang di sini ya, Ki. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan selamat petang kepada peminat-peminat badminton tempatan yang sedang dan bakal menyaksikan perlawanan ini. Perlawanan akhir kejohanan seluruh Kelantan 2016. Acara perseorangan lelaki terbuka. Perlawanan di antara bekas pemain nombor 1 dunia Roslyn Hasyim bertemu dengan pemain pilihan pertama berumur 17 tahun yang kini mewakili Kelantan, Mugilan. Para pemain sedang warm up dan bakal bermula sebentar lagi. Ini kepada rakan-rakan yang sedang menonton, bolehlah tekan butang like dan share untuk membolehkan rakan-rakan yang lain menonton video yang sama. Kami bawakan live dari Dewan Persatuan Badminton Kelantan di Teliput, Kota Baru. Kepada yang tinggal berdekatan maupun berjauhan, masih boleh datang untuk menyaksikan perlawanan ini secara live. Namun begitu, tempat duduk agak terhad. Anda boleh lihat dah penuh keadaan penonton di sini. Sudah tiada tempat kosong. Jadi nak tengok dari handphone pun boleh, nak datang pun boleh. Kalau pemilah Cina ya. Roslyn Hasyim kini menjadi jurulatih di Akademi Bela Sendiri, iaitu Roslyn Hasyim Badminton Academy atau lebih dikenali dengan singkatan RHBC, bertempat di Seremban 2 di Dewan Yosin. Anda boleh Google atau cari dalam internet Instagram beliau ataupun Facebook dengan nama SRHBC. Perlawanan akan bermula sebentar lagi. Kosong sama. Kepada 78 orang yang sedang menonton, sedilah kiranya untuk menekan butang share dan like untuk mewar-warkan kepada dunia internet yang perlawanan ini sedang berlangsung. Bola keluar dari Mugi. Mugilan lebih dikenali dengan nama mesranya iaitu Mugi. Ya, Azrizi. Roslyn pastinya berbaju hitam. Nampak jelas ya. Kedudukan sekarang ialah 2-1. Dua sama. Oh, kesilapan dari Roslyn. Roslyn pernah menjadi juara terbuka Jepun dan terbuka New Zealand. Cantik sebenarnya daripada Mugi. Bola tanggung, sedikit tanggung dari Roslyn. Tahun 2001, Roslyn berjaya menangi kejohanan terbuka Jepun dan terbuka Swiss.
Dan kalau tak silap, 4 tahun itu beliau berjaya menjadi pemain nombor 1 dunia. Orang kedua menjadi pemain nombor 1 dunia selepas Rashid Siddiq. Kedudukan sekarang 5-4. Mugila mendahului. Pada 11 Mugila. Namun masih panjang lagi perlawanan ini. Agak sukar untuk mengagak sesiapa yang akan menang. Namun di atas kertas dilihat Ruslan seharusnya memenangi perlawanan ini. Cantik shot dari Gilen. Kedudukan sekarang ialah 8-4. Keluar dari Gilen. Smash padu tapi out dari Mugi. 6-8 kedudukan. Belum ada rally panjang dalam game ini. Dan highlight pada hari ini ialah Afifi dan Hafizi Hashim, adik kepada Rasulullah Hashim, bakal bertemu dengan Ahmad Maziri dan Farid Izzuan sebentar nanti. Sok baik dari Mugi. Namun hasil daripada pukulan separuh gelanggang dari Ruslan tadi. Kedudukan sekarang Mugi mendahului 10, tak pasti 10 berapa, 10-6 ya. Baik, Ruslan. Kedudukan sekarang ialah 7-10. Baik backhand smash dari Mugi, namun follow up yang kurang baik menjangkakan smash tersebut mati. Kedudukan 11-8. Mugilan mendahului. Tetik amat itu.
Happy Christmas. Wah. Kita kan sekarang ialah 11:08. Mungkin yang mendahului. Mugilan berumur 17 tahun, baru habis SPM. Kedudukan ialah 12:09. Roslin menggunakan raket Fleet Woven 3000. Beliau kini ditaja oleh Fleet. Satu defense yang mantap dari Roslin. Dapat diagak yang smash dari Mugi akan pergi ke arah kiri beliau. Terus tunggu di sebelah kiri gelanggang. Kepada peminat-peminat yang ingin memakai pakaian raket dan kasut yang dipakai oleh Roslin Hashim, bolehlah PM kami untuk membeli. Sekian iklan. Kedudukan kembali sama, 13 sama. Walaupun tadi Mugilan mendahului 12:09, kini kembali sama. Satu unforced error dari Roslin. Tiga belas. Sedikit komen daripada saya, Mugilan seharusnya menukar servis beliau daripada forehand slow serve kepada backhand serve kerana lebih senang untuk bersedia dalam. Baik return of serve dari Mugilan. Itu dia jurulatih Izwan Ibrahim yang keracunan makanan semalam. Itu dia. Perlu diperbaiki servis beliau. Sentiasa terkena dengan servis. Dan perlu diingat bahawa ini bukanlah permainan beregu. Ia permainan single. Satu double stroke menarik daripada Abel Lim. Replay tak ada ya tuan-tuan. Lepas ni video ni akan automatik di-upload ke Facebook dan anda boleh lihat kembali pukulan tersebut. Smash baik.
defend baik dari Roscoe ni. Double lagi kejap lagi. Mugilan ya Safwan training dengan Izwan Ibrahim sekarang di Kelantan. Baik net Roscoe. Berputar-putar di situ. Perlu diingat apabila bola spinning net sedemikian, kita tak boleh lift dengan kadar yang biasa. Perlu di lift dengan satu angle yang baik, barulah shuttlecock akan masuk dengan baik. Roslin, tarikan beliau hanyalah 26 atau 27. Macah kawe single wicket weda. Tak luak. Buai. Baik push dari Mugilan berjaya memperdayakan Roslin. Hamzan Abilin sekarang mempunyai kelab beliau sendiri, akademi beliau sendiri di Seremban. Anda boleh google RHBC Roslin Hashim Badminton Academy, tapi lebih dikenali sebagai RHBC. Menjadi jurulatih sepenuh masa di akademi beliau, dan secara sambilan beliau juga membuat ulasan di Astro. Bola keluar dari Mugilan. Kedudukan sekarang Roslin mendahului dengan 19-16. Pertemuan antara dua generasi berbeza. Roslin kini sudah mencecah 40-an, manakala Mugilan berumur 17 tahun. Abdul Halim selepas ni final bergulir lelaki di antara Hafifi dan Hafizi Hashim, akan bertemu dengan Ahmad Maziri dan Farid Zuan. Aduh, satu kesilapan daripada Mugilan. Itu dia. Baik drive daripada Abilin dan seterusnya memenangi game yang pertama. Ya. Di sebelah sana ialah perlawanan antara bawah 14 tahun. Kepada 250 orang yang sedang menyaksikan live ini, sudilah kiranya anda klik butang like dan share untuk membolehkan rakan-rakan anda menonton perlawanan bekas nombor 1 dunia ini, Roslin Hashim menentang pemain muda Kelantan, Mugilan, sedang diajar oleh jurulatihnya Fuji.
Wilati Indonesia yang sedang bermastautin di Kelantan. Jadi Agus Fuji. Ini dia Mugilan. Selalu membahasakan kos-kos dengan panggilan Sir. Itulah Mugilan. Mabu tak main singa belaka di. Main singa sling cong kawe ya. Tapi cong cong kawe we kok ada di. Dia. Sidi, Saidi, Saidi. Saidi ayah pada tu. Apa? Satu benda yang harus diingat oleh Mugilan jika anda menonton perlawanan ini selepas ini. Tanda-tanda guru anda berbeza sebab poket dia sudah keluar. Anda perlu sabar dan berhati besar. Jangan takut untuk melawan senior-senior anda, terutama Abelin. Ya, Mugi, lepas ni kalau tengok, kena ingat dah Mugi. Kosong sama, game kedua bermula. Hai, rasanya beliau banyak kena belajar servis. Tak ada training servis ke? Tertipu di situ kemungkinan. Puan Syahairi Mugilan berumur 17 tahun, baru tamat SPM. Dan ketika ditanya Mugilan apakah yang ingin dilakukan selepas ini, beliau ingin main badminton tapi belum tahu di mana. Pesan saya kepada beliau, harus membuat satu keputusan yang tepat dan bersungguh-sungguh. Jangan sekerak jalan. Wan Mas tak main single dan Wan Mas dah tewas separuh akhir tadi. Gangguan daripada flash penonton terhenti seketika. Nampaknya servis agak menjadi masalah bagi Mugilan. Dalam bahasa Chinanya servis dipanggil faciu. Meo faciu. Meo pisai. So kepada yang faham Mandarin, tiada servis, tiadalah game. Selain cuba meniup, saya tengok sebut keluar. Dia tak confident di saya bih. Rasanya hari ini dah 4 kali Roslyn membuat kesilapan di jaring cross court net. Mungkin boleh menukar pukulan tersebut kepada pukulan net lurus. Satu double shot yang baik. Tahanan baik akhirnya.
kesilapan daripada Muslim. Arif Ashraf, senior-senior ternama, tak ada ternama tapi order Thai seperti Rose, Chong Chi Hao, Chow Hock Kwan, Ni Ahmad Faiz, Ahmad Mabus, Ni Azli Shah, Afiq Roslan, semua datang bermain untuk memeriahkan kejohanan. Haikal tewas di suku akhir malam tadi kepada Fahmi, kepada Kang. Pusingan last 16, maaf. Haikal tewas kepada Kang di last 16 ya. Baik, Nek Roslin. Ada Court of Guard Mugilan dan beliau boleh cuba memanjangkan sedikit rally ni kerana dengan kadar beliau yang training sekarang bertemu dengan Roslin yang melatih orang di atas kertasnya beliau seharusnya lebih fit. Ini dia Mugilan. Jadi Mugi. Oh, baik drop slice, overhead slice reverse. Kepada yang tidak mengetahui pukulan tersebut, pemain pihak lawan akan bergerak ke arah kanan kerana raket bergerak ke arah kanan tetapi shuttlecock bergerak ke arah kiri. Akhirnya crosscock naik baik daripada Roslin. Mugilan menggunakan raket Leaning N92 yang berharga RM1,199 retail price dan boleh beli, boleh dibeli di Nikman Sport dengan hanya RM650. PM kami selepas ni ya. Iklan sikit. Faiz, tak ada orang sponsor Kelantan sekarang. Tak ada orang sponsor. Kan sekarang adalah 78. Mugilan mendahului. Kedudukan 97. Weh, sedap skoda weh. Kecek-kecek ya. Satu drive baik dari Roslin. Persediaan Mugilan selepas servis dan juga ketika servis agak goyah. Beliau punya persediaan beliau agak kurang, jadi beliau harus menekankan bahagian tersebut dalam latihan beliau. Leaning N92 raket Lindan yang kedua. Dan kasut yang beliau pakai ialah dari Jepun, tiada dijual di Malaysia. Ada 260 orang yang menonton. Sekali lagi, boleh tekan butang like dan share untuk menambah lagi jumlah penonton yang ada.
dan kami jangkakan penonton untuk Hafifi dan Hafizi bakal mencecah 300. Kerana perlawanan tersebut pastinya menarik. Out dari Roslin. Di ini final tadi, ini final. Roslin lawan Mugila ni final. Virus raket Kawasaki kami tak jual ya. Kedudukan sekarang ialah 10 sama. Jikis Hafifi main dua perlawanan lagi. Keluar dari Roslin. Total price money ialah RM7,000. Apakah mungkin yang diperkatakan oleh Coach Fuji kepada Mugilan? Adakah tips yang kena servis lebih baik disebut di situ? Ya, dia ada mikrofon ya. Kami tak dapat menyediakan mikrofon di sana. Manakala Roslin relax saja seorang diri. Umpama rehat main boxing ya. Ya, dah Abdul Halim, hok mana dia kita jawab. Hok mana tak ada kita lepaslah. Ya, Hafiz Mugilan merupakan pemain Kelantan sekarang ni, umur 17 tahun. Reza Mugilan pemain negeri Kelantan, bawah 18 tahun, berumur 17 tahun. Oh, Abdul Halim tak boleh, kalau guna tripod tak boleh kecek gini. Ramau dia. Patut angle, tak ada awak angle, tak ada nampak. Kena awak gelok kamera juga begini. Comel. Berpusing-pusing macam gasing. Snap. Busing-busing. Haris Riki, kasut Mugilan hanya boleh dibeli di Jepun. Boleh diorder. Tempo order 2 minggu ke atas. Bernilai lingkungan RM600. Termasuk pos. Main di Masjid Teliput, depan Masjid Teliput, Dewan Badminton Kelantan. Push yang baik dari Roslin. Kedudukan sekarang ialah 12-11. Belum dapat kita lihat happy night shot daripada kedua-dua pemain. Biarkan bola masuk. Agakan yang kurang tepat dari Mugi. Kena lagi sekali. Double stroke dari Roslin. Plus 10. Kedudukan Roslin mendahului. Satu lagi kesilapan daripada Mugi. Oh maaf, skor sekarang ialah 15-11. Itu dia Abilin. Antara taktik-taktik yang boleh diambil untuk mengambil angin. Thank you.
syuting lok baik dan dimatikan dengan drive ke badan Mugi. Banyak kali terkena Mugi, double stroke dari Roslyn. Satu tips untuk mengambil double stroke ialah anda jangan bergerak dahulu dan jangan tertipu dengan pergerakan tangan pihak lawan. Mata harus berada di shuttlecock. Keluar dari Roslyn. Kedudukan 12-17. Satu uphill task dari Mugilan untuk kembali menyamakan kedudukan kerana masalah servis beliau. Anda boleh lihat servis yang tak cukup ke belakang Pukoho dalam Mandarinnya. Faciu Pukoho. Jumlah keseluruhan juara ialah 7,000. Acara bersama lelaki rasanya ialah RM1,000. RM13,18. Suatu magic yang diperlukan dari Mugilan. Baik, servis dia. Mungkin poket beliau yang terkeluar tu memberatkan pergerakan beliau ya. Tanda-tanda kurang on bagi orang sini. Api Hashim tak main, tak dapat main kerana beliau bermain di Purple League. Kedudukan sekarang ialah 19-13. Dua mata lagi untuk memberikan kemenangan juara kepada saudara Roslyn Hashim. Masuk. Roslyn memegang mata kemenangan, mata kejohanan. 20-13. Ya, perlawanan dengan Roslyn. Dan kepada 280 yang menyaksikan, 280 orang yang menyaksikan video ini, live ini nantikan bergula lagi lebih kurang setengah jam lagi kembali ke studio. Okey, assalamualaikum. Selamat petang. Saya Selfie Boh. Hafizie Hashim akan bertemu, Hafizie akan bertemu dengan Ahmad Mazi dan Farid Zuan sebentar lagi ya. Assalamualaikum.